Hello semua, selamat datang ke channel saya. Hari ini saya ingin berkongsi resepi Chiffon Pulut Hitam. Kek tradisional ini tidak mudah untuk dilupakan. Selain chiffon pandan, chiffon pulut hitam ini juga mendapat perhatian ramai. Tekstur kek yang sangat lembut dan gebu dan tidak terlalu manis, dan ianya amat sesuai untuk disajikan pada minuman petang. Mari kita lihat resepinya. Berikut adalah bahan-bahannya. Seperti biasa, sila timbang dan sukat dengan tepat. 6 biji telur harus diasingkan bahagian kuning dan bahagian putihnya. Sila pastikan kuning telur tidak masuk dalam bahagian putih telur. Sekiranya ini berlaku, ia akan membantatkan proses pemukulan putih telur. Ini bahan-bahan lain yang diperlukan. Gula melaka boleh dicairkan dengan sedikit air. Pertama sekali, masukkan telur kuning ke dalam mangkuk. Pukul telur dan kacau sebentar. Kemudian tambahkan gula melaka yang sudah dicairkan. Kacau sebentar adunan. Seterusnya, masukkan santan. Di sini saya menggunakan santan kotak. Campurkan minyak sayur. Di sini anda boleh menggunakan mentega cair. Dan seterusnya, masukkan pati pandan. Tambahkan setengah sudu teh garam. Pukul semua adunan supaya ianya menjadi sebati. Seterusnya, tambahkan tepung yang telah diayak. Selain tepung kek, tepung gandum juga boleh digunakan. Masukkan tepung pulut hitam. Dan akhir sekali, masukkan serbuk baking powder. Aduk dan gaul semua bahan supaya ianya sebati. Setelah selesai, asingkan adunan ke tepi. Ini bahagian kedua. Pukul putih telur sebentar. Pastikan putih telur dalam suhu ruang. Tambahkan gula dan tambahkan kelajuan pengisar. Pukul sehingga kembang. Masukkan krim of tartar. Pukul putih telur sehingga mengembang dengan kelajuan yang tinggi. Tips untuk memastikan ia kembang adalah apabila pemukul diangkat, ia akan membentuk penghujung ribbon. Sekarang kita campurkan 1/3 bahan putih telur ke dalam adunan. Gaul dan kacau adunan supaya semuanya bercampur rata. Kemudian masukkan separuh putih telur ke dalam adunan. Aduk adunan secara perlahan-lahan ikut cara folding yang saya tunjukkan dalam video ini. Tambahkan ke semua lebihan putihan telur ke dalam adunan. Kacau adunan secara perlahan dan pastikan semuanya digaul dengan sebati. Sediakan acuan 20 cm yang tidak perlu dioles dengan minyak. Tuangkan adunan ke dalam acuan. Kek akan naik tinggi ketika dibakar. Pastikan ada ruang di bahagian atas. Hentakkan acuan ke meja untuk mengelakkan kek dari berlubang. Bakar kek pada suhu 130 darjah selama 50 hingga 60 minit. Setelah selesai, hentakkan kek beberapa kali. Ini adalah tips supaya kek senang keluar daripada acuan. Pastikan kek diletakkan secara terbalik. Biarkan kek dingin sebelum dikeluarkan.
Selalunya kek akan mengecut sedikit setelah didinginkan, jadi tidak perlu risau. Ini memudahkan kek keluar daripada acuan dan tidak perlu menggunakan pisau. Saya harap anda suka dengan resipi ini. Terima kasih kerana telah menonton. Jumpa anda di video yang seterusnya.